dengar, wahai kawan, hikayat lama berwajah baru, penuh nasihat dan teladan. Inilah pada zaman dahulu. Pada zaman dahulu. Aki nak ke Pekan. Nak ikut? Tak nak lah. Tapi Aki belilah apa-apa. Apa? Nak patung kancil yang lembut macam dalam TV tu. Tak nak. Itu mainan perempuan. Abang nak mainan harimau yang boleh cantum-cantum macam robot. Alah. Ara tak suka robot harimau. Tapi abang suka. Dah habis bincang. Nanti Aki beli apa yang Aki suka. Aris nak harimau besar. Ada ke? Ada. Aki cari dah sampai jumpa. Iyalah. Beli yang paling besar tau Aki. Tada! Yeay! Comelnya. Terima kasih Aki. Sama-sama. Kiki dah ada kawan baru. Hai Kiki. Hai Kancil. Ara je. Aris. Ni Aris punya. Kecilnya. Ini bukan sebarang kecil. Kau tengok ni. Uyau! Ada bunyi. Bukan macam kancil. Tak ada bunyi. Kancil Ara lembut. Boleh peluk-peluk. Lembut pun tak ada bunyi. Dah tu. Jangan gaduh-gaduh. Perangai korang berdua ni. Teringat Aki satu cerita. Pada zaman dahulu. Banyaknya makanan kita hari ni. Apa lagi? Marilah kita makan. Sedapnya. Terima kasih, Tempur. Tak apa. Kita kan kawan. Tolong-menolong dan menyayangi sejak lama. Cari makan bersama. Suka duka bersama. Hujan dan panas sama berteduh. Kita berpisah hanya pada waktu malam. Masing-masing pulang ke sarang sendiri. Kenapa ya? Semua hal kita sepakat. Tapi tak tinggal bersama. Ya, sarang kau tak sesuai untuk aku. Tak sesuai? Sarang aku cantik tau. Berminggu-minggu aku menghabiskan masa untuk membuat sarangku. Sarangku nyaman dan aman. Dibuat dari lalang dan rumput kering. Aku buat dengan rapi hingga aku tak basah saat hujan dan tak panas bila terik. Biasa je aku tengok. Biasa? Tengok tu, sarangku tinggi di atas pohon. Rendah je. Boleh terbang tinggi, tapi buat sarang rendah. Adalah ceritanya, Puyo. Alasan. Ada je jawapan kau.
Sarang aku lagi senang. Di bawah batang pohon tumpang, tak perlu menghabiskan masa membuatnya. Jika tak aman, aku pindahlah ke tempat lain. Kan senang? Dengan sarang berpindah-pindah, musuh tidak tahu aku di mana pada malam hari. Sarang aku lagi seronok. Sarang aku! Sarang kau busuk. Mana kau tahu? Kau pernah datang ke? Tak, tapi rumah aku lagi cantik tau. Kecil besar saja aku tengok. Jangan cari pasal kau. Sedap. Kau tu yang besar. Mari kita jumpa Kancil. Biar Kancil jadi hakim. Setuju! Kancil! Oh, kau berdua. Apa hal? Kau buat apa ni? Bersenamlah. Baru badan sihat. Kenapa? Antara sarang aku dan sarang tempur, mana lagi hebat? Sarang aku. Sarang kau macam mana? Dekat mana? Tengok. Kancil pun tak tahu mana sarang kau. Jadi, sarang akulah yang paling hebat. Kau ni sedap mulut je cakap. Kau apa tahu? Sarang aku lagi besar tau. Seluruh kawasan hutan ni rumah aku tau. Pilih je mana-mana tempat. Di sana, di sini, di situ. Rumah aku pun rumah kau. Mana boleh? Iyalah tu. Asyik pindah randah. Penghuni hutan nak datang melawat kau pun tak tahu mana satu sarang kau. Bergaduh pasal sarang je. Sarang je? Kalau tak ada sarang, kami nak tinggal dekat mana? Takkan nak tinggal atas batu je macam kau. Batu je. Inilah tempat duduk hakim. Tahu? Semua penghuni hutan cari aku kat sini. Tahu? Tahu. Kamu berdua kan kaum burung. Sarang kamu sama je. Sama? Tak sama langsung. Kau pernah tinggal di sarang tempur? Kau pernah tinggal di sarang puyuh? Tak pernah. Tak ingin. Tak nak. Oh, macam tu. Kamu berdua dengar sini. Jangan gaduh-gaduh. Sekarang aku cadangkan. Kalau nak tahu sarang siapa yang lagi bagus, apa kata kau puyuh tidur di sarang tempur dan kau tempur tidur di sarang puyuh pula? Boleh? Keliru-keliru. Faham. Hai, kau dan kau. Boleh bunyian. Boleh? Boleh. Tempur pun bawa puyuh ke sarangnya. Pandai, Kancil. Harimau tak pandai. Tapi itu yang abang suka. Harimau tak ada pun dalam cerita Ki. Arani. Tapi harimau kuat dan garang tau. Sekarang ni. Abang, janganlah. Ini nak main ke nak dengar cerita? Nak dengar cerita. Akhirnya sampailah ke sarang tempur. Cepatlah puyuh. Naiklah puyuh.
cepat. Kalau nak cepat, tolonglah. Sarang kau tergantung. Aku mana boleh terbang? Lupa pula kau tak boleh terbang. Kesian. Oh, macam ni rupanya pemandangan dari atas. Cantik kan? Biasa je. Dah sampai. Hah? Fuyo! Besar betul rumah kau. Kan? Boleh main kejar-kejar. Tapi tak sebesar rumah aku. Dah malam ni. Tidurlah kat mana-mana yang kau suka. Apa hal ni? Kata suruh tidur. Iyalah. Kau banyak lagi ruang. Pergilah tidur di penjuru sana. Banyak sungguh betul. Hausnya. Tempur. Bangunlah. Tempur, aku haus lah. Tolong ambilkan air boleh? Maaf. Tidak mungkin aku akan terbang dan turun mencari air. Kerana keadaan gelap gelita. Hah? Tapi... Tidur dulu. Tak lama lagi siang lah. Masa tu kau bolehlah minum puas-puas. Tak apa, Puyo. Malam ni je. Lepas ni, kau tak payah tidur sini lagi. Tenanglah kawan. Kita tak akan jatuh. Tempur, aku tak mau lagi tidur di sarangmu. Aku takut jatuh dan aku tak dapat menahan haus. Oh, lega. Maafkan aku, Puyo. Sebab kau kehausan semalam. Tak apa, aku maafkan. Kita kan sahabat. Malam ni kau kena tidur di sarang aku pula ya. Kena ke? Kenalah. Tak ingatlah tu. Nanti Kak Ancil marah. Puyo, di mana kita akan tidur? Dah nak gelap ni. Tak jumpa-jumpa pun. Di sini. Kita akan berlindung di bawah pohon ini. Sini? Sini. Selesanya.
Ih. Puyuh, aku sejuk. Tidak apa-apa. Kalau hujan reda, tentu tidak akan sejuk lagi. Awal kau bangun, Tempua. Ih, aku tak boleh tidur semalam. Hah? Ya ke? Tapi aku lena je. Nyaman tidurku. Ih. Puyuh, kita berdua memang sahabat. Tapi aku rasa aku tak sesuai tidur di sarang kau. Dan kau tak sesuai tidur di sarang aku. Betul tak? Aku pun rasa macam tu. Betul lah tu. Oh, patutlah kancil suruh kita buat macam ni. Aku merasa tidur di sarang kau dan kau merasa tidur di sarang aku. Terseksa! Sekarang kita dah tahu. Sarang kau hebat untuk kau. Dan sarang aku hebat untuk aku. Betul. Tapi kita tetap sahabat selamanya. Ya, pokok ini memang selesa. Untuk aku. Wah! Tamat. Itulah dia. Lain dulang, lain kaki. Lain orang, lain hati. Maksudnya, setiap orang ada kesukaan masing-masing. Macam Ara, suka patung kancil yang lembut. Aris pula suka robot-robot. Ara tak boleh paksa abang sukakan mainan Ara. Abang pun samalah. Tak boleh paksa Ara sukakan mainan abang. Tapi korang berdua tetap boleh main bersama. Aki, mana harimau Aris? Kat zoo lah. Alah, Aki ni buat tak faham pula. Ara! Dah tidur. Selamat malam.